Okey, ini projek Lebuh Raya Pantai Timur. Sambungan daripada Ketereh. Kalau nampak tiang yang tinggi sana ujung tu, itu adalah daripada Ketereh. Sambungan daripada Ketereh yang terbengkalai. Ini dalam proses. Tengah tambah tanah. Lepas tu siap kita akan proses buat jalan seperti biasalah. Ini sambungan ujung daripada sana Ketereh. Tengah tambah tanah. Okey, ini ke belakang. Okey, kalau ke sana adalah pergi ke Matrik. Ni pun kita akan siapkan projek ni lah. Matrik dan terus ke Lanas. Kalau daripada Matrik hingga ke Lanas tu dah siap . Dalam 3 km dah siap tar. Ini proses sambungan yang teh. InsyaAllah akan siap dalam masa terdekat. Ini projek yang sambung untuk proses siaplah untuk kemudahan rakyat negeri Kelantan ataupun Pantai Timur lah.